semalam aku order McD tapi tak habis. So aku rasa macam membazir. So lagi baik aku rasa aku jadikan ayam goreng ni jadi ayam butter cheese. So jom kita tukar. Okay, ayam tadi kita kena potong kecil-kecil macam ni supaya senang kuah tu rata nanti. Dan kita kena sediakan halia, bawang putih dan bawang merah yang jahat ni. Bawang ni kita kena tumbuk bagi dia hancur. Lepas tu baru boleh tumis. Itu kita kena ada juga cheese, kicap cair pula. Susu cair dan juga butter. Lupa juga nak suruh naik bau dia, nak suruh wangi. Bubur juga, kita letak juga daun kari. First kita kena panaskan kuali dan letak butter tadi. Bagi butter ni cair untuk kita tumis bawang kejap lagi. Okay, lepas butter tu dah cair, kita boleh masukkan bawang. Kita tumis bawang ni biar naik bau. Lepas bawang ni agak-agak naik bau, nampak macam nak garing, bolehlah kita letak susu cair. Susu cair ni ikutlah, tengok kalau nak banyak kuah dia, letaklah banyak. Kalau nak sikit, letak sikit. Okay. Tu kita boleh letak cheese 2 keping. Okay, jangan letak 2 keping je sebab takut muak sangat kalau banyak cheese. Letak daun kari. Lepas tu jangan letak cube pati ayam. Then kita boleh letak gula, garam dan ajinomoto. Cukup rasa lah. Last kali kita boleh masukkan ayam yang kita potong kecil-kecil tadi. Lepas tu kita gaul bagi rata ayam ni. Bagi dia selaputi betul-betul. Okey, bila ayam dah kena semua sos ni, kuah dia, so kita bolehlah angkat dah hidang. Siaplah ayam butter cheese kita. Jom kita makan nasi.